arah rahim yang ke belakang yang dipanggil rahim retroverted. Adakah ia menyebabkan kesusahan hamil? Ramai wanita yang mengalami kesukaran untuk hamil diberitahu bahawa sebab kemandulan mereka adalah kerana mereka mempunyai rahim yang arahnya ke belakang. Adakah ini benar? Apa itu rahim retroverted? Posisi normal rahim adalah arahnya ke hadapan dan ini dipanggil rahim antiverted. Sekitar 20% wanita, arah rahim mereka adalah ke belakang. Ramai wanita yang mempunyai rahim dengan arah ke belakang hamil tanpa masalah. Tidak benar bahawa wanita yang mempunyai rahim yang arah ke belakang akan mengalami kesukaran untuk hamil. Wanita dengan rahim retroverted mungkin akan mengalami beberapa masalah. Mereka mungkin mengalami sedikit kesakitan semasa melakukan hubungan seksual. Doktor yang melakukan pap smear juga sukar untuk mencari serviks kerana serviks terletak lebih ke hadapan atau anterior. Adalah penting untuk memeriksa dengan doktor adakah rahim yang ke belakang itu disebabkan oleh apa-apa penyakit. Dua penyakit biasa yang menyebabkan rahim retroverted adalah endometriosis dan pelingkitan. Apabila terdapat endometriosis, lesi endometriosis boleh menyebabkan rahim ditarik ke belakang. Jadi, kesukaran untuk hamil bukan kerana rahim retroverted tetapi kerana endometriosis. Pelingkitan juga boleh menyebabkan tuba fallopian tersumbat dan itu mungkin menjadi penyebab kesukaran untuk hamil. Oleh itu, jika doktor memberitahu anda bahawa anda mempunyai rahim yang arahnya ke belakang, jangan panik. Hanya jika anda mengalami kesukaran untuk mengandung, anda perlu memeriksa untuk memastikan bahawa anda tidak mempunyai endometriosis dan tuba fallopian anda tidak tersumbat. Walaupun arah rahim anda ke belakang, anda masih ada kemungkinan hamil yang tinggi. Untuk maklumat lebih lanjut, sila hubungi atau WhatsApp 010-928-2883 atau ke laman web saya www.melaikafertility.com. Terima kasih.